Putra Warna. Sepatu Malaysia 2010. Itulah tadi penyanyi-penyanyi Zarina, Akademi Fantasia, Karen Tan dan Kogi. Dan persembahan pembukaan itu adalah dari kumpulan Suakari, JKKN Layar, JKKN Pahang, DBKL, MPPJ, London's Group, Citra Sari, Astana Arts, Dua Space Dance Theater, Sutra Tari Trenggano, Anggun Production dan Sekolah Menengah Kebangsaan Sri Ampang. Lagunya tema Citra Warna. Komposernya Dato' Suhaimi Mat Zain atau Pangga. Dan mereka tari dari Suakari, Belalang. Hadirin sekalian, seterusnya dalam persembahan Tony Pantai Timur Homestay. Ladies and gentlemen from the East Coast Zone, showing off one of the favorite tourism Malaysia product, the Homestay. Persembahan Zone Pantai Timur memaparkan produk Homestay di mana pelancong dapat menikmati budaya masyarakat satu Malaysia. Homestay is a form of residential facility where visitors will be able to live with selected host families and have the opportunity to interact and experience daily life, the culture and the food of a Malaysian family life. Persembahan malam ini akan disenikan dari penari-penari utama Sekolah Menengah Kebangsaan Raja Abdullah, Raja Ali dan 160 kumpulan cekungan Sekolah Menengah Kebangsaan Sri Titiwangsa, Sekolah Menengah Kebangsaan Putri Titiwangsa dan 80 pelaku gerak dari Sekolah Menengah Kebangsaan Parangtema dan 60 kanak-kanak Suakari. Dengan 20 penyanyi di atas kertas itu, Haziq dan Sabu. Persembahan mereka joget Jambu Merah yang dikoreografkan Yusuf Magno dari DBKL.